Assalamualaikum semua. Dah lama tak jumpa. Kita masuk tajuk form 4 bab 10 segi 3. So, tanpa melengahkan masa, jom kita masuk. Ada beberapa perkara yang perlu diketahui iaitu asas dan juga yang berkaitan dengan soalan. Asas asas yang pertama iaitu pasangan, simbol per dan juga bahagi dalam kalkulator dan juga membundarkan sudut. Jom tengok yang itu dulu. Untuk pasangan, cikgu tekankan konsep yang mana kita dah belajar masa form 3 iaitu kalau 90 darjah, pasangan dia ialah hypotenuse. Ye, yeah, betul. So, yang hypotenuse ni dia adalah CM dan juga ni adalah darjah. Unit dia mesti berbeza-beza tak boleh darjah dengan darjah nanti jadi LGBT. Dan cikgu tidak tekankan huruf-huruf uh, A besar, B besar, C besar. Tapi tahu ke kenapa huruf besar? Sebab A huruf besar mewakili darjah. Darjah biasanya bernilai daripada puluhan hingga ke ratus-ratusan. Manakala B huruf kecil, A, C huruf kecil mewakili ukuran-ukuran yang pendek. Biasanya CM. CM paling panjang satu unit hingga ke dua unit sahaja. Ini tak ditekankan sangat sebab nampak comel sangat. Dalam peksa tak akan keluar soalan macam ni. Biasa dia akan keluar hmm, macam ni. Wah, ada QPN. Lepas tu ada sudut-sudut macam-macam. Huruf macam-macam. So mana nak tulis huruf kecil-kecil dia? Mana huruf besar? Inna, inna Kerana Huruf Q kat sini pun ada kat sini Adakah ni Q? Adakah ni Q? Alamak dah keliru dah istighfar So jangan hafal huruf-huruf Tapi hafal konsep pasangan So contoh kalau cikgu ada kat sini 10 cm Pasangan dia dekat mana? Dekat sini Okay katalah, kat sini 30, uh, 130 darjah Kalau cikgu ada kat sini uh, 70 darjah oh, sini. Dia punya pasangan dia bukan dekat sini Sebab ni sudut So dia ada dekat situ right Ni mungkin ada 8 cm macam tu kan So dia mesti berpasang pasangan Konsep yang kedua Per dan juga bahagi Dua-duanya tidak sama sama sekali Sebab kalau anda contoh Contohnya, jap, kalau anda cuba kira, sin 90 bahagi dengan 6 dapat jawapan ni. Kalau anda tukar bahagi jadi per, terus jawapan dia berbeza. Dan berbeza tu sangat kecil sampai kan anda tak tahu pun berbeza, tersalah kira menyebabkan dalam exam jawapan anda jadi salah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau boleh jangan pakai lagi simbol ni kan untuk dah dapat dah belajar advance advance ni advance ni. Janganlah tekan simbol ni ni cikgu. Ih geram betul. cikgu masa SPM tak pernah pakai butang ni, tahu tak? Hmm. Kemudian bundarkan sudut. Bundarkan sudut. Untuk bundarkan sudut, sebenarnya bentuk yang paling tepat sekali ialah bentuk darjah minit saat. Tapi ramai orang argue dekat sini, dia kata tidak, tukar perpuluhan cukup. Cikgu ada satu bukti saja untuk menunjukkan bahawa bentuk ni yang terbaik sekali. Sebagai contoh, 35.4444. Kalau kita bundarkan, kalau ikutkan at max, mesti ambil 4 angka berti. 1, 2, 3, 4. So, bundarkan dia jadi 35.44. Macam tak salah kan? Tapi, tahu tak anda jawapan dia sebenarnya adalah salah. Ha, kenapa pula! Sebab, kalau cikgu masukkan ni dalam kalkulator menggunakan butang darjah minit saat, dia jadi apa? 35.4444. Cikgu tekan butang ni. Cikgu tekan butang darjah minit saat. Ping. Dia jadi 35. 26. 39. 4.84. Darjah minit saat. Oleh kerana saat kita lebih daripada 30. So kita akan tambah 1 dekat sini. Menghasilkan jawapan 35. 27. Tak nampak apa-apa kesalahan kan? Sebab ni bentuk berbeza. Apa kata cikgu masukkan ni dalam kalkulator. Dan tukarkan dia kepada bentuk perpuluhan. Sama tak dengan ni? 35 darjah. 27 minit. Sama dengan. Tukar balik kepada perpuluhan. Tekan butang ni. Ping. Cikgu dapat 35.45. Wow, Perasan tak sini 5, sini 4. Macam mana boleh ni jadi 5? Ia hanya boleh berlaku jika dibundarkan dalam bentuk sudut sahaja. Astagfirullahalazim. So, tapi kat sini aduh. Eh, ramai orang eh, tak tak pakai so aduh eh, disebabkan ramai orang tidak selaras dekat sini, maka jawapan-jawapan sudut biasanya akan ada perbezaan. Akan ada ralat. Masuk cikgu tengok jawapan belakang lain sikit, tengok jawapan skema lain sikit, kawan buat lain sikit, jawapan belakang dia rasa yang belakang-belakang ni berbeza. Okey, dong kita sambung pula kepada bentuk soalan. Masalah paling besar sekali ialah pilih formula. Kita ada dua formula comel ni dan juga formula ni dalam peksa. formula sebelah kanan cikgu ni dipanggil sebagai formula sin. Ni lah, formula cos. Dan sin ni ada satu kelebihan iaitu dia boleh diterbalikkan. Wow, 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 wow. Biasanya huruf. Maksudnya yang tak diketahui mesti duduk sebelah atas. Kalau cikgu ada X, X dekat atas, so formula ini diambil. Tapi kalau X ada dekat sebelah sudut, maksudnya sudut X kat sini, maka kita akan ambil formula yang ni ada X kat atas. Seterusnya ialah alpha trigo X. Biasa cikgu terangkan alpha X, tapi kat sini ada trigo. Trigo alpha X ada cara untuk operasikannya. Sebab so, kalkulator ada masalah bila ada alpha trigo X. Kemudian melihat sudut logik, semua ni kita tengok berdasarkan contoh. So, soalan kita ada dua contoh kat sini. Untuk pengetahuan semua, contoh yang cikgu ambil kat sini berdasarkan buku Nota Cikgu Muka Surat 39. Cikgu harap anda review video ini kerana video ini ada beberapa tips yang tak dapat nak disampaikan dalam nota. So, masalah yang paling besar sekali nak pilih formula. Kalau anda kaji formula ni, A, B, C, A yang pertama ni nampak, nampak macam teorem Pythagoras. Dia ada tambahan. Dia ada, tiga, ada empat huruf. A, B, C. B, C ulangan. So, masih ada tiga. Empat. So, ada empat huruf. Yang ni pula ada berapa huruf? A, A, B, B. Huruf besar, huruf kecil lain. So, sini ada empat juga. So, dua-dua ada empat huruf. So, macam nak pakai formula dia? Senang saja petuanya ialah kalau ada pasangan, contohnya dekat sini, 80 darjah pasangan dia 12. Kalau pasangan wujud, maka mereka cenderung untuk melakukan dosa. Dosa dalam bahasa Inggeris ialah sin. So, formula sin akan digunakan. Formula ni, ting. Kalau dalam contoh sebelah kanan, dia tak ada pasangan. Sebab yang ada pun 70 dengan Y, tapi Y tak ada. So, mereka tak boleh melakukan dosa. Yang ni, pakai formula dosa. So, macam ni? Kita nak cari X. So, X, pasangan dia ialah 50 darjah. So, pakai formula Perasan tak X ialah panjang? So, panjang ialah huruf kecil. So, kita akan ambil formula yang mana huruf kecil ke atas. X per sin 50 darjah sama dengan B huruf kecil panjang 12 per sin 80. Pakai je kalkulator alpha X. Cikgu tekankan alpha X sebab sebenarnya memang bagus kalau kita pindah-pindah. Tetapi, hakikatnya sekarang kelas kita ada soalan kebat yang perlu dikuasai tak lama lagi. Kalau soalan pindah-pindah pun tak lepas, lepas tu buat salah, jawapan berikutnya pun jadi salah, waktu semua jadi salah, benda yang remeh-remeh pun jadi salah. Inna wa inna ilaihi rajiun. Macam mana kita nak dapat markah untuk soalan yang kebat apatah petah lagi? Memang mana ada X, serahkan kepada kalkulator sebab sesungguhnya anda masuk exam dengan dia. So, ajar dia macam nak kira yeah. So, alpha X bahagi sin. Ingat bahagi bukan per sin 50. 12 bahagi sin 80. Ada pelajar kata, cikgu saya guna per boleh? Kadang-kadang boleh, kadang-kadang salah. So, better jangan pakai langsung. Okay, guna bahagi je. Yeah. So, tekan ting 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 ting. Shift calculate, shift calculate. Bagi masa sikit dalam beberapa saat. Standby jawapan X ialah 9.333. Yeah, ambil empat ke So, itu jawapan dia. Untuk contoh sebelah kanan, kita tak ada pasangan betul? Sebab 70, Y, Y tak ada. So, mereka tak boleh melakukan dosa. Kalau tak boleh buat dosa, tak bolehlah pakai formula yang penuh dengan dosa. Sin. Sebaliknya, pakailah formula Cos So yang mana nak Macam mana nak pakai formula ni Y ialah panjang Panjang ialah CM CM ialah huruf kecil So letak dekat situ So Y kuasa 2 Sama dengan B B dengan C Dua-dua ni tak kezak 8 kuasa 2 Campur 9 kuasa 2 Tolak 2 8 kali 9 Cos Oops tak muat uh, Sudut kita ialah A Perasan tak A ni dengan A tu Itu adalah pasangan kita So pasangan pada Y Y kita ialah 70 So sini akan jadi 70 Again Calculator kelas. Pakai alpha X Alpha Y Kuasa 2 Eh hey, boleh Y yang cikgu Boleh je tak kisah 8 kuasa 2 tambah y kuasa 2 tapi kalkulator putih tak boleh guna huruf kecuali huruf x. Tolak 2, 8, 9 cos 70. Masuk semua terus. Shift calculate, shift calculate. Bagi masa untuk kalkulator selesaikan y sama dengan tik tok tik tok tik tok tik tok tik tok tik tok tik tok. Eh lamanya. Hmm, tik tok tik tok tik tok tik tok. Cepat sikit. Hoi. Ha, cepat sikit. Saya hey, cepat sikit nak buka puasa ni. Ha, kadang-kadang anda kena ada kesabaran yang lebih sikit dengan kalkulator ni. Stefan. Dah, dapat jawapan dia. 9.785. Sebenarnya kalkulator kita bagi masa yang banyak supaya kita dapat bersalawat, istighfar, berzikir dalam peperiksaan. La haula wala quwwata illa billah. Soalan berikutnya, cari sudut x dan y. So x kat sini, cikgu saja label huruf x kecil, sedangkan dia adalah sudut. So sudut sepatutnya huruf besar. Tak kisah, Semua matter. So kat sini ada tak pasangan? Cuba cek. Hmm, 70 dengan 12. Eh, ada. Pasangan ada. So pasangan ada. Mereka melakukan dosa. Dosa ialah sin. Yay! Innalillahi bukan ye. Astaghfirullah. So kat sini perasan tak kita ada sudut yang tak diketahui. So x kita punya sudut dekat belah bawah. So pakai formula yang mana x kat atas. So sin x per dengan pasangan x ialah tu, 10 sama dengan sin 70 per 12. Okey, ada satu masalah besar dalam kalkulator ni. Alpha x dia hebat kecuali bila ada trigo macam ni. So, apa yang korang kena buat ialah dengan baik-baik gantikan semua ni dengan satu huruf saja x. Macam ni. Alpha x bahagi 10 sama dengan sin 70 bahagi 12. Shift calculate, shift calculate kita dapat jawapan. Tapi jawapan ni bukan jawapan betul. Kenapa pula? Sebab jawapan kita ada sin x sepatutnya betul? So masih ada elemen sin dekat situ yang perlu dihapuskan. So jawapan ni bukan jawapan akhir. Sebaliknya tekan apa kelas? Shift sin. Answer. Maksudnya kita akan singkirkan sin ini daripada daripada x kita. Dapat jawapan 51. So terus dapat jawapan dia 51.54 darjah. Tetapi ingat kalau boleh tekan butang ni. Tekan butang ni kita dapat 51. Darjah 32 minit Eh tidak tidak sebab ni 35 lebih, lebih 30 Ataupun sama dengan 30 So tambah 1 jadi 33 So tu jawapan yang akhir dia Yang ni pun sama juga So here we go Ada tak pasangan? 5 dengan Y tak ada 3 tak ada 4 tak ada So pakai formula yang tak ada sign Tak boleh buat dosa Formula cos Y ialah sudut So sudut kali ni kita letak dekat sebelah sini Belakang sekali yang tak ada So Y kat sana ambil kau uh, Dan 5 kat depan sekali So 5 kat situ 5 kuasa sudut 5 kuasa 2. Masya-Allah jangan buat sini ya. Serabut <laughs> sikit. 3 dengan 4, 3 kuasa 2 campur 4 kuasa 2. Tolak, tolak 2. 3 kali 4 kali cos y. Now, cara nak tekan calculator yang ni kita kena ganti dengan satu huruf saja. Ganti huruf x contohnya. Tapi itu bukan jawapan akhir kan. Nanti kita kena anti cos. So, 5 kuasa 2 alpha equal. 3 kuasa 2 campur 4 kuasa 2 tolak 2. 2 3 kali 4 terus tulis tu alpha x Okay, so alpha x ingat tu bukan jawapan akhir so 1 2 3 4 bagi masa sikit kalkulator kira wow dapat kosong. tu jawapan akhir ke tidak sebab kita ada cos kat situ so kena hapuskan cos shift cos answer Oh, dapat 90 so x sama dengan 90 darjah iyak ke ya kalau anda ingat balik semula ini adalah segi tiga sudut tegak dalam theorem pythagoras form 3 ingat lagi tak ni sebab 3 4 5 3 4 5 3 4 5 yang paling panjang ialah hypo. kalau itu hypo, maka ni adalah 90 darjah betul kalau anda perasan Oh ya, untuk pengetahuan kalian dalam dalam nota cikgu, cikgu buat semua jalan kira yang lengkap. Pindah, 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 pindah sampai dapat 90. Ini untuk penghayatan tapi untuk keperiksaan. Barangkali anda kena praktis pakai alpha trigo X. Sebab itu adalah penyelamat anda. Kerana soalan ini panjang tau. Dia ada A, B, C. Kalau A dah salah, yang B, C itu inalillah perangkap. Ada setengah soalan tu dia memerangkap kita dengan menggunakan konsep sudut logik. Ramai tak perasan benda ni. Ha, contoh-contoh contoh contoh. So kat sini kita suruh cari sudut ABC, ABC. So ni tak tahu, cikgu tulis X kat situ. Cikgu tengok oh pasangan 10 dengan X tak ada. Eh tapi 30 darjah dengan 6.5 ada. Yeay. So mereka akan melakukan dosa sin. So pakai formula, cikgu tulis uh, sin sin X per 10 cm sama dengan sin 30 per 6.5 kat sini cikgu pakai alpha x iaitu cikgu gantikan semua ni dengan satu huruf iaitu x dalam kalkulator macam mana alpha x bahagi 10 alpha equal sin 30 bahagi 6.5 shift calculate shift calculate cikgu dapat jawapan dia tapi itu bukan jawapan akhir kenapa sebab kita ada sin kat situ so shift sin jawapan dapat 50.24 ataupun dalam bentuk darjah dia 50 darjah 17 minit sebab ni adalah kurang daripada 30. Okey, so mana satu jawapan dia? Adakah ni? Jawapan ni adalah salah. Kenapa pula cikgu? Sebab X kat sini perasan tak? Dia lebih daripada 90 darjah. Macam cikgu tak nampak cikgu? Alah, tengok je secara kasar. Okay, confirm lah. 50 darjah rupa dia macam 45. Kecil macam tu. Okay. So, ni adalah tidak betul. 50 darjah ni bukanlah X. Tapi dia adalah pelengkap. Pelengkap maksudnya dekat sebelah sana. Inalillah. So, kena dapat X yang sebenarnya, anda kena ambil 180 darjah tolak 50. Darjah 17 minit. Jawapan tadi? 180. Tolak jawapan. Oh, jawapan dia 129.72 darjah. Okey, ataupun untuk keperluan dia 129 darjah 43 minit. Sebab ni lebih 30 tambah 1. Contoh soalan ni exam. Soalan exam biasanya soalan dia buruk-buruk. Dia ada lukisan, bertindih dan cikgu nak tekankan kat sini. Macam mana nak tackle soalan yang ada pertindihan. Soalan yang pertama diminta sudut MQP. MQP dekat sini. Since tidak tak ada pasangan. Ni dengan ni tak ada pasangan kita akan pakai formula cos dan kita akan dapat jawapan dia. Ni, awak terbalik. Ni, cuba nak buat dapat ke tidak. Lepas dapat jawapan ni, kata kalau kita sudah dapat Okay, dah dapat. Maka soalan seterusnya MNP. MNP yang dekat sini. So, ini akan jadi soalan seterusnya. Macam mana nak dapatkan sudut dekat sini? Cuba tengok. Kelas, kita ada dua segitiga kan? Kalau tengok segitiga yang sebelah sini, kita cuma ada dua maklumat. Kalau ada dua maklumat, kita tak boleh pakai mana-mana formula. Sebab ingat tak semua formula ada berapa huruf? Ada empat. Bila ada empat huruf, kita hanya perlu satu je yang tak diketahui. So, kat sini tak cukup maklumat. Habis tu, kalau yang lagi besar, kalau kita abaikan yang tengah-tengah ni, kita ada 6.3 pasangan dia dengan sudut yang baru dapat tadi dan 7 pasangan dia dengan sudut X. Maka dekat sini dengan adanya pasangan ni dengan ni, 7 dengan X, kita boleh pakai formula sin sebab ada pasangan lengkap ni dengan ni. Ya, so itu cara kita tackle. Cuba buat, dapat tak jawapan? Hei, uh, ha, ni. Kalau dapat, bagus. Kalau tak dapat, kontak cikgu tunjuk jawapan anda, jalan kira anda. Kenapa tak dapat, kenapa tak dapat. Baru cikgu boleh diskusi. Jangan bagi cikgu soalan kosong. Boleh whatsapp cikgu kat situ.